Okay, hari ni saya nak share sikit kat apa semua. Siapa-siapa yang ada masalah kulit, tak kisahlah masalah kulit apa sekalipun, hampa boleh try Kids Sui Collagen ni dan hampa boleh dapat di mana-mana cawangan Watsons ataupun Guardian di seluruh Malaysia. Okay, bagi Sarah, saya lebih prefer Kids Sui Watani BB dan juga Kids Sui Korean White untuk kesannya lebih cepat. So, dalam 3 minggu penggunaan Kids Sui ni, saya boleh nampak jerawat saya dah makin kurang. Dan sunburn Sarah yang bertahun-tahun tu dah makin lama makin hilang. So, untuk lebih info, apa boleh follow Instagram Kids Sui Malaysia.